بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi Wa man sar ala nahjihi wa ahtada bi hadihi Wa istanna bi sunnati la yumiddin amma ba'du Muslimin dan muslimat para jemaah Para pelajar, para pencinta ilmu Para pencinta Al-Quran dan Sunnah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah pada pagi ini 11 hari bulan 1, 24 29 Jumaat al-akhirah, 45 Kita teruskan tafsir Ayat 285-286 Dua ayat terakhir surah Al-Baqarah Ya yes, semalam kita sudah dengar lima kelebihan fadilat surah ini Yang anak tak nak ulang lagi pada kali ini Hari ini insya Allah kita sambung terus Pergi kepada tafsir dan huraian ayat yang sangat menarik Yang sangat besar faedah dan kelebihannya insya Allah Kita baca ayat satu-satulah اعوذ بالله من الشيطان الرجيم امن الرسول بما انزل اليه من ربه والمؤمنون كل امن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين احد من رسله وقالوا سمعنا واطعنا غفرانك ربنا واليك المصير لا يكلف الله نفسا الا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطانا ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت maulana fansurna على القوم الكافرين Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah beriman kepada apa yang diturunkan kepadanya dari Tuhannya. Dan juga orang-orang yang beriman semuanya beriman kepada Allah dan malaikat-malaikatnya dan kitab-kitabnya dan rasul-rasulnya mereka berkata kami tidak membezakan antara seorang seorang dengan yang lain dari rasul-rasulnya. Mereka berkata lagi kami dengar dan kami taat. Kami pohonkan keampunanmu wahai Tuhan kami dan kepadamu jualah tempat kembali. Jadi alhamdulillah ayat ini telah kita huraikan kelebihannya dan muqaddimahnya munasabahnya dalam siri yang semalam. Hari ini sikit yang kita tambah Munasabah di antara permulaan surah Al-Fatihah Permulaan surah Al-Baqarah Dengan akhir surah Al-Baqarah Apa dia munasabah ha. Untuk menunjukkan kepada tuan-tuan dan puan-puan Bahawa Al-Quran min mishkatin wahidah Setelah kita mengembara 96 siri Daripada awal surah sampai ke akhir surah Tarabut Ikatan yang kukuh susunan yang mantap perjalanan yang begitu licin menunjukkan ianya min mishkatin wahidah daripada sumber yang satu iaitu wahyun min indillah wahyu dari Allah azza wajalla tengok celik mata buka telinga di awal surah alif lam mim zalikal kitabul la raiba fihi hudal muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Siapa dia orang orang, orang muttaqin? Orang yang beriman dengan perkara ghaib. Mereka mendirikan salat dan apa ni menginfakkan rezeki yang kami berikan. Jadi mari itu di awal surah. Mari akhir surah ni wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli la nufarriqu bain ahadin min rusuli tengok alladziina yu'minuna bil ghaib mari wujud ayat alla abni kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi jadi orang beriman dengan perkara ghaib apa dia iman beriman kepada Allah malaikat kita rasul empat rukun iman telah disebut dalam dalam ayat ini dia panggil itu tarabut awal dengan hujung sama tak lari kata orang tiung tak, tak hilang gelombang yang sama Masya Allah ha, ini ayat dia maka dalam awal surah lagi Allah Ta'ala sebut di sini alladzina yu'minna bil ghaib di akhir surah qalu sami'na wa ata'na wahai Tuhan kami kami dengar dan kami ta'at sebab apa? sebab kita beriman kepada Allah kita terima arahan kita akur kepada suruhan kita beramal dengan apa yang ditinggalkan sebab apa sebab kita ini kita ini bersifat dengan sifat apa sifat yu'minu nabil ghaib kita beriman kepada semua perkara-perkara yang ghaib Allahu akbar kemudian Allah kata yuqimunas salah wa mimma razaqnahum yunfiqun kami berdi, mereka di awal surah mendirikan solat dan beri infak dengan rezeki di sini mereka kami ampun ghufrana ka rabbana wa ilaikal keampunanmu ya allah kepada mulah kami akan kembali apa yang kami buat atas masa hidup dulu solatnya puasanya zakatnya sedekahnya semata-mata kanamu ya ilahi ya rabbal alamin maka itu di antarlah di antara orang panggil munasabah awal dan akhir surah jadi tuan-tuan dan puan-puan Untuk menampakkan kita Bahawa surah ini Min miskatin wahidah Daripada lubuk yang satu Daripada sumber yang sama Alhamdulillah itu ringkaslah. lah Dan panjang lagi ni Anda ringkaskan supaya kita ambil sikit-sikit Mari kita pergi kepada tafsir ayat Amanar Rasul Ai berimannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan apa yang diturunkan oleh Allah kepadanya daripada Al-Quran dibawa oleh Jibril AS per Nabi SAW maka wal mu'minun dan orang yang beriman mesti kena ikut Nabi SAW amanah Rasul apa yang diberimankan disebut wal mu'minun dan orang yang beriman akan ha, nanti itu pelik semua mereka beriman kepada Allah, kepada malaikat, kepada kitab-kitab, kepada rasul-rasul alaihi wassalatu Salam tanpa memisahkan mana-mana. Jangan kata aku beriman kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam tapi tak sokong Nabi Musa. No. Jangan kata saya beriman kepada Musa tak sokong Muhammad. tak, Jangan kata aku beriman kepada Ibrahim tapi tak mau kepada Nabi Lut sebab kaum dia jahat. tak Semua nabi satu, semua kitab kita kena terima, Barulah orang itu dikira orang yang mantap imannya Orang yang beriman kepada Allah Azza wa Jalla Tidak ada juzuk Tidak ada pisah-pisah Di antara semua rukun iman Maka para jemaah sekalian Rukun iman yang kita belajar ini Tidak boleh dipisahkan Rukun iman yang kita belajar Tidak boleh dipisahkan Siapa dia pisah Satu daripada rukun iman Maka orang itu dikira tidak ber Tidak beriman ha, Jangan main Orang yang pisah rukun iman Orang itu tidak beriman Kemudian apa sifat orang yang beriman? Wa qalu sami'na wa ata'na wafaranaka rabbana wa ilaykal mawsir. Qala jami' al-mu'minin. Semua orang beriman akan kata. Sami'na qawla rabbina. Kami dengar dah arahan Allah. Kami dengar al-Quran. Kami dengar perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa fahimna kami dah faham arahan faqabilna kami terima segala arahan wa amilna bima amar kami beramal dengan apa yang diperintahkan oleh Allah azza wajalla mana kalau dengar saja tahu saja tapi perintah Allah taala tidak diikuti maka kita katilah kepincangan besar dalam dunia ni tahu tak ikut buat apa baik tak tahu bodoh lebih baik daripada tahu tak ikut sebab kita berkali kita keluar arahan contohnya awak buat gini gini faham faham tahu tahu buatlah beres seminggu tanya pula mau buat tak awak <laughs> sorry bos duduk lagi rasa nak nak plop main bagi dia orang kelate kata kuk atas dai tu apa ni tahu dengar faham tak buat Nah, ini jadi dia panggil satu analogi yang ajaib. Maka Allah SWT bagi pada kepada kita Quran nak suruh kita tahu. Nak suruh kita faham. Besar daripada itu nak suruh kita ber beramal. Saya tahu. Lepas tu kenapa tak buat? Saja ya. Ha ni ha ni ha ni menyakit berat dia panggil. Kenapa awak tak tahu? Tak tahu arahan. Sebab awak tak tahu, sebab saya tak pergi taklimat ha, berat juga ni maknanya kita tak tahu tapi tak mengaji berat ha, kenapa awak tak tahu sebab saya uzur gitu. waktu taklimat saya dalam hospital tak nah, ditidurkan oleh doktor jadi kita kata ada keuzuran ha, itu dia panggil al-a'zaru bil jahli keuzuran dengan sebab jahil bukan mutlak mesti bersebab kalau tidak, tak payah ngaji belakang buat kita, jangan ngaji. Duduk di kampung, jangan dengar kuliah, jangan dengar ceramah. Dalam radio pun tak dengar, dalam TV pun tak dengar, dalam internet pun tak dengar. Kalau, kalau mereka tanya, kenapa pun tak buat? Tak tahu. Adakah diterima? No. Tak tahu kena pergi belajar. Cuma yang diberi keuzuran tak tahu tadi, kalau dia uzur, dia OKU, dia terencang akal, Ataupun dia sakit yang Barulah dia kata orang itu dimaafkan Sebab apa? Sebab tak tahu Sebab apa tak tahu? Sebab dia uzur Dia okay you Lain Ini tak tahu tak mengaji Tak boleh Itu bukan keuzuran Untuk di, dilepaskan Maka doa mereka dia kata apa Dia, dia pun doa Waqalu sami'na wa ata'na Wafranaka Rabbana wa ilaikal masir Ufranaka ai kami minta denganmu ya Allah supaya engkau beri keampunan kepada kami maafkan kesalahan kami ampunkan dosa kami terimalah taubat kami sebab apa sebab kami akan kembali kepadamu ya Allah menarik ayat ini semua ayat ini ayat al ubudiyatu lillah ayat kita akur patuh taat kepada Allah azza wa Jalla Inilah yang menjadi agenda besar sebagai seorang mukmin, sebagai seorang muslim, tak mungkin kita jadi orang Islam tapi arahan buat sendiri lah. Islam, Islam. Patut arahan saya reka sendiri. Mau ikut nabi, oi, kenapa tak ikut? Tapi kenapa amalan tak ikut nabi? Tak ada apa benda baik apa salahnya? Lah, kita kata tak boleh cakap lagi tu. Kalau ikut nabi, kita kena buat hal nabi suruh. Ikut Nabi SAW tinggalkan yang Nabi larang Jangan mereka-reka kita hanya ittiba walab tidak Kita hanya ikut jangan reka dalam perkara agama Dalam perkara agama kena ikut nah, Baiklah Kita pergi kepada ayat yang seterusnya La yukallifullahu nafsan illa wus'aha Allah tidak memberati seorang melainkan apa yang terdaya olehnya. Ayat ini kata alhamdulillah tuan-tuan. Semalam saya dah baca panjang sebab nuzul ayat ni. Sebab nuzul dan juga kelebihan ayat bila turun ayat lillahi ma fis samawati wa ma wa in tubdu ma fi anfusikum au yuhasibukum billah sahabat-sahabat dah gerung gemetar mereka jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian turun ayat La yukallifullahu nafsan illa wusaha Allah taala dah beri jaminan tidak ada perkara yang berat yang ditetapkan dalam syariat Islam ini dan tidak ada syariat perundangan yang keras seperti yang ummah dulu dalam saya ini dan Allah taala maafkan kalau kita tersalah atau terlupa kita kata alhamdulillah terlupa atau tersalah diberi kemaafan kalau tidak naya nah, ingat molek tu kemudian kita doa di akhir ayat insyaAllah kita ulang balik hari ni doa yang pentingnya sahabat nuzul tengok dalam siri lepas anak tak nak ulang lagi tak nak ambil lagi resiko seperti semalam berhenti di tengah jalan nah, hari ni kita tamatkan insyaAllah baiklah maka ayat ini la yukallifullahu nafsan illa us'a ini kata rahmat besar kepada kita ay la yuhammilullahu ta'ala nafsan fauqa taqatihah Allah Ta'ala tak letakkan keberatan taklif syara' lebih daripada kemampuan kita La. setakat mana kita mampu setakat itulah kita buat Fala illa bima Allah Ta'ala tak suruh kita beribadat kecuali setakat yang kita mampu Allah Ta'ala tak sempitkan hidup kita Allah Ta'ala tak paksa lebih daripada kemampuan kita sampai mereka tak gerak nak buat sampai mereka boleh pengsan, boleh mati boleh masuk hospital Dengan sebab apa Sebab apa dia tu masuk hospital Ambulan marah ambil Sebab dia puasa Eh Allah kata dah kan Kalau tak mampu Buka dulu tahun ni Hari ni nanti ganti lepas Ramadhan Boleh Yang kau nak pulun juga puasa kenapa Kenapa masjid tu rebah menunggi atas masjid tu Dia solat berdiri Sedangkan dia sudah goyang Goyang kata orang ketah Kenapa berdiri duduk tapi jangan duduk dulu. Ni setengah orang ni bila dia nak solat atas kerusi, gaya bebas. Berjalan piko kerusi datang boleh, nak solat terus duduk lelak, tak sah solat macam tu. Ha, nah, jadi itu dia panggil SOP syariat ada kelonggaran iza daqal amru tasa bila keadaan sempit hukum jadi luas. Bila keadaan luas hukum jadi sempit. Waktu sihat wal afiat berdiri Waktu sakit boleh duduk Nah ha, tengok Waktu sakit kita sempit Hukum luas Waktu kita sehat Hukum apa ni Kita luas Hukum sempit Mesti ikut peraturan Itu jaminan Allah Azza wa Jalla Jangan takut ha, Jangan kata Oh syariah tak boleh nak buat Tak mampu kita Siapa cakap tak boleh Kalau tak say Tak nak Lain Tak mampu Lain yang, yang banyak sekarang ni bukan tak bukan tak mampu tak nak ha, itu yang jadi masalah kita sekarang kenapa kenapa ni ha, sajalah relax lah bro tak semua orang buat takkan saya tak boleh buat itu ayat ayat ni lah ayat yang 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 memporak perandakan masyarakat orang lain semua buat takkan aku tak boleh buat eh sedap ke dia tak kita-kita dia-dia jangan duk kacau jangan berani-berani buat kacau sebab setiap orang ada tanggungjawab dan akan dipertanggungjawabkan oleh Allah Azza wa Jalla kepada kita. Ha, jadi akan dipertanggungjawabkan oleh Allah Azza wa Jalla kepada kita. Maka tuan-tuan jangan berani-berani lawan perintah Allah Azza wa Jalla. Jangan berani-berani lawan syariat Allah Azza wa Jalla sebab kita ni terlalu kerdil di hadapan Allah. Kalau kita berasa nak lawan Tuhan, senang ya. Kau keluar daripada masjid, cari batu mana-mana sepak. Tengok. Siapa sakit? Batu pecah ke Kaki patah Pergi dekat tiang Hatuk kepala Kom Tiang patah ke Kepala pecah Maknanya kita ni lemah sangat Nak lawan Allah La Jadi kita kena taat Baiklah Doa yang pertama eh, ha, Baik Sebelum doa Tuhan kata apa Laha makasabat wa alaiha maktasabat dan ia akan mendapat pahala laha baginya pahala kebaikan yang dia usahakan wa alaiha ke atas kepalanya ha, kejahatan yang dia usahakan maka Tuhan jami dia mu kalau buat baik mu dapat ni kalau buat tak baik ini yang kamu dapat jadi tak usah duduk cara kita tak usah berdoli dengan orang yang penting biar kita jadi baik dan kita ajak orang buat kebaikan kita larang kemungkaran, kita jangan buat benda mungkar. Ha, jangan terbalik juga. Suruh orang buat baik, dia tak buat. Larang orang mungkar, dia pula buat. Kita kata ini kepincangan dan uh, apa ni? Kebohon, ke apa ni? Kebengungan yang cukup besar apabila orang larang dia buat. Suruh tak buat. Pelik. Baiklah. Kemudian kita mula dengan doa. Toleh belajar. Doa yang pertama. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا mereka berdoa dengan berkata wahai Tuhan kami janganlah engkau mengirakan salah kami jika kami lupa atau kami tersalah ha, nah, ingat boleh lah. tak dia kata, itu doa yang pertama kita minta kelonggaran kalau kita lupa kita tersalah jangan ambil dosa tapi ingat molek kado tidak tak semesti tak berdosa kena ganti ingat eh, saya tersalah lah buat tadi tersalah salah tapi dosa mungkin dimaafkan tapi awak kena ganti sebab awak pecahkan barang orang ha, salah terlupa tak boleh ha, jangan main-main maknanya dari sudut kita dengan Allah Tuhan jawab faal Naam fa'altu Aku dah setuju Aku dah terima permohonan kamu Alhamdulillah Jadi ingat Malik lah Tersalah buat benda Tak berdosa Tapi Kita kena istighfar Kita kena obat Kalau terlibat dengan orang Kena ganti balik bagi orang Doa yang kedua Doa yang kedua Rabbana wala tuhammilna Rabbana, ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا Wahai Tuhan kami, janganlah engkau bebankan kepada kami bebanan yang berat Dari sudut hukum hakam Sebagaimana yang telah engkau bebankan kepada orang-orang yang terdahulu dari kami Eh orang dulu berat hukum dia Contohnya kalau dia nak taubat, nak tobat bukannya dengan mengalir air mata dengan mengalir darah dari dari tengkuk kena bunuh diri baru jadi tobat kita cukup dengan mengalir air mata insaf sedar tobat alhamdulillah nah, jangan duduk main pelak-pelak kalau kena najis ni kena najis tubuh nih. kita ambil air ambil sabun beres Orang dulu kena koyok dia punya kulit. Orang nak buat. Buang kulit. Kupah. Hei, kalau kena orang ni pakai tak jadi apa. Saya jadi apa dah. Ini wanita-wanita kematian suami ni. Orang cakap 4 bulan, sepuluh hari berkabung, berehdat, tak boleh keluar rumah. Hmm, tak ada tiga hari sengih. Jalan sana sini. Ustaz, minta maaf lah Ustaz ya. Saya tak boleh duduk rumah ni. Sunyi. Ingat ke arwah suami Anak tak nak tunggu Pakar nak ke mana Pergi ke rumah anak Tiga hari Seminggu lepas suami mati Lompat Nak kata apa Langgar hukum Tuhan main-main Allah Ta'ala dah bagi kelonggaran yang begitu banyak Kita pula buat tak longgar Kita pula longgar sampai cabut skru kata orang Amplak Bahasa bahasa penulis Dia kata amplak mana cabut skru kita Tuhan buat baik pun. Mudah dah kita tapi kita ambil payah. Dulu orang dulu, peringkat awal dulu, setahun berkabung. Tak boleh mandi, tak boleh hapak pakai duk situ. Mari Islam bagi 4 bulan 10 hari, masih lagi mahu lawan Tuhan? Lah. Ha, tengok mana Allah Taala tak letak dah benda berat-berat. Dulu peringkat awal orang dulu, 10 orang seorang musuh, kita seorang 10 orang musuh lawan. Allah Taala kata bagi umat Muhammad ni al ana khaffafa Allahu ankum dua satu boleh lawan. Tiga lari. Nak kata Kalau berani duduklah. Hmm. Jadi kita minta Allah Taala jangan bebankan kita sebagaimana bebanan yang diberi pada Yahudi dengan Nasara. Berat undang-undang mereka berat sebab mereka juga berperangan berat. Maka Tuhan letak yang berat. Kita ni perangan baik, lemah lembut, maka Allah Taala permudahkan urusan kita kita kata alhamdulillah doa yang ketiga ha? rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih yang tadi kita minta jangan berat macam orang dulu Yang ni kita sendiri pula Wahai Tuhan kami, janganlah engkau pikulkan kepada kami apa yang kami tidak terdaya memikulnya. Jangan letak atas bebanan kepada kita Wajib puasa walaupun sakit Matilah kita nah, ya, ya. ha, oh, Jangan Letak kemampuan Bahasa itulah lah ulama-ulama Ahli-ahli fatwa Bila dia bincang tentang uzur Orang oh, sakit tu tuan Tuan guru, tuan syekh, orang oh, ni sakit Dia boleh solat atas katil je Nak bergerak tak boleh Nak pusing ke arah kiblat sikit-sikit boleh Nak Dia akan kata harus La yukallifullahu nafsan illa usaha Ini ayat yang dibaca Sebab ayat ini ayat penenang Sebab kita doa minta Allah Ta'ala Jangan bebankan kita benda yang kita tak mampu Allah kata Qad fa'al tu Aku dah bersetuju Doa yang keberapa kita Yang keempat Wa'fu anna wa'ufir <Syukur> lana warhamna Allahu Akbar dan maaflah kesalahan kami serta ampunkanlah dosa kami dan berikanlah rahmat pada kami tiga permohonan besar yang telah kami jawab apa bezanya semalam saya dah sebut hari ini kita ulang hari ini kita ulang yang pertama wa'fu anna maafkan kelemahan kami tulis wa'fu anna jadi yani maafkan taksir kami kecuaian kami, kealpaan kami, kelalaian kami dalam menunaikan tanggungjawab terhadap Allah. Kita solat tapi tak khusyuk. Kita sedekah tapi ada ikhlas, ada campur-campur. Allah, -campur. ini yang kita takut. Maknanya dalam amalan kita ada kecuaian, ada kekurangan ada kecacatan itu dia panggil wa'fuanna maafkanlah di atas kecuaian kami kelemahan kami abis waghfir lana ampunkan dosa kami dia kata dosa-dosa yang telah kita lakukan zaman dulu kita lara buat benda maksiat kita bersimpuh di hadapan Allah kita menangis ya rabbi qad iktaraf tu zamban Aku telah terjebak dengan dosa sekian-sekian Aku telah menganyai diri aku sendiri Berilah keampunan Tutuplah kesalahan Dililah daripada perbicaraan Supaya keh ini tidak didakwa Di hadapan Allah di akhirat esok Ini besar Oh takkan dia padam Ada dalam rekod Dalam rekod semua kita buat ada tapi waktu pendakwaan malaikat tak baca tu rahmat daripada Allah sebab apa tak baca sebab Allah Taala dah maafkan kita Allah Taala dah ampunkan dosa kita saya takut panjang kalau tidak menarik tajuk ni ketika manusia di akhirat itu akan diberi 99 rekod 99 rekod rekod dosa besar, rekod dosa kecil, rekod semua ada jadi orang yang sudah bertaubat orang yang telah minta maaf dengan Allah di dunia di akhir esok Allah Taala bagi pada dia rekod dosa kecil dia duduk baca rekod salah tengok orang tepi jalan rekod gitulah sambil sambil dia baca dia menggigil takut terdedah dosa-dosa besar dia yang dia buat tadi dia pernah berzina ke dia pernah kenak ke bini orang ke dia pernah curi barang orang ke dia sebab depan orang ramai ni kalau baca hak ni orang akan semua orang akan giling kepala M -m, pak aji ni gini rupanya dia ni dulu ni di, sebelum dia mari pondok contohlah kita kata sebelum dia insaf lagu ni perangai dia Jadi saat, saat dia menggigil dia tanya malaikat dah habis dah buku rekod saya untuk dibaca malaikat kata habis dah mana lagi dia tahu dosa dia. Kenapa dia tak tahu? Dia yang buat. Kenapa tak tahu? Waktu itulah Allah Taala berfirman ya ibadi. Wahai hamba-Ku. Sebagaimana aku sembunyikan dosa kamu di atas dunia. Aku ampunkan hari ini berdosa dosa kamu. Itulah keampunan Allah Azza wa Jalla. Itulah doa kita ya Allah. Sebagaimana dosa kami telah bersalah melakukan dosa, kami telah memohon keampunan kepadamu ya Allah Jangan engkau dedahkan dosa kami di akhirat Jangan engkau malukan kami di hadapan khalayak Jangan engkau bukakan keaifan kami di hadapan keluarga kami Allahumma kama satar taha dunia Fastur laha fi akhirah Ya Allah sebagaimana engkau sembunyikan dosa kami di dunia Engkau maafkan kami dengan sebab dosa dan dengan sebab ya, apa ni, taubat dan istighfar kami engkau sembunyikan dosa kami di akhirat dengan keampunanmu Ya Allah Ya Allah Ya Rabbana doakan sebab itulah saya sebut ayat ini ayatun mubka. ayat tangisan orang-orang soleh ayat ini menjadi tangisan pada orang soleh sebab apa sebab bila dia baca dia faham dia tahu kesan sangat mendalam dalam jiwa kemudian yang terakhir wahai kita minta waw warhamna Ya Allah berilah rahmat kepada kami Maka dengan rahmat Allah Ta'ala lah kita akan masuk dalam syurga Dengan rahmat Allah Ta'ala lah kita akan dapat syafaat Nabi di Mahsyar Dengan rahmat Allah Ta'ala lah kita akan duduk di bawah bayangan Di saat orang lain di kepanasan di akhirat Ya Allah Allahumma azillana tahta zilli arshika Yawma la zilla illa zilla arshik Ya Allah Wa'afu'anna lana warhamna Tuan-tuan dan puan-puan ketika baca ayat ni Tarik di sini wa'fu anna kita minta Allah Taala maafkan kealpaan kami kecuaian kami waghfir lana ampunkan dosa-dosa yang telah kita lakukan yang lepas-lepas warhamna bagi rahmat supaya kita dapat rahmat kasih sayang Allah yang melayakkan kita di atas dunia sebagai hamba Allah kita mati dengan husnul khatimah kita dalam kubur-kubur kita seluah mata mandang di akhirat esok dia mendapat syafaat Nabi duduk di bawah apa ni bayangan aras layak untuk minum di kolam nabi dan seterusnya kita dipandu oleh baginda nabi sallallahu alaihi wasallam ke syurga dan kita dapat melihat pada wajah Allah ya Allah ya Tuhan kami walaupun mata kami ini mata yang banyak maksiat tapi layakkanlah mata ini untuk memandang pada wajahmu ya rabbal alamin ya arhamar rahimin baiklah kemudian pengakuan kita yang terakhir dalam ayat ini أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين Oleh itu tolonglah kami untuk mencapai kemenangan terhadap golongan yang kafir. Anta waliyuna wa nasiruna. Engkaulah penjaga kami, engkaulah penolong kami. Musuh kami yang nyata kafir musuh kami yang tak nyata syaitan musuh kami yang duduk dalam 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 tubuh nafsu bantu kami untuk menghadapi tiga musuh yang besar ini musuh dalam diri nama dia nafsu musuh di luar tak nampak nama dia syaitan musuh yang nampak nama dia segala maknika yang ada atas dunia ni daripada manusia-manusia yang jahat perbuatan-perbuatan yang tidak baik, semua itu musuh, yang kafir ke yang tak kafir ke, asalkan nak ajak kita buat benda tak baik maka itu musuh. Maka kita minta Allah Taala hapuskan mereka, hancurkan mereka, menangkan kita ke atas golongan yang kafir dan juga termasuklah musuh-musuh lain. Syaitan-syaitannya mengajak kita buat maksiat, nafsu yang nak menghalang kita daripada kebaikan, maka kita minta kemenangan di atas semua yang menghalang kita daripada sampai ke keampunan Allah Azza wa Jalla. Alhamdulillah tamak juga akhirnya kita setelah melalui 96 siri kuliah tafsir surah Al-Baqarah secara ringkas-ringkas kita kata Alhamdulillah Hamdan laka ya Rab Maha suci engkau ya Allah Maha tinggi engkau ya Allah Maka kita berpindah mencari lima faedah Yang dapat kita kutip dalam ayat yang mulia ini Baik kita pergi kepada yang pertama faedah yang pertama amana rasulu bima unzila ilaihi mir rabbi wal mu'minun Rasulullah sallallahu beriman kemudian orang yang beriman ikut dia ayat dia ayat ini dia panggil kita ni oleh kerana kita pengikut maka dia tak kembar Allah tak kembar sekali Tuhan tak kata amana rasul wal mu'minun lah tak layak berimannya Rasul dan orang beriman kepada Quran la Tuhan sudah dulu ayat amana rasul bima unzila ilaihi mir rabbihin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beriman dengan apa yang diturunkan kepadanya dengan wahyu yang sampai kepadanya wal mu'minun taba'an lahu orang yang beriman ikut nabi mereka sallallahu alaihi wasallam jadi kita kata alhamdulillah para jemaah sekalian kita beriman sebab apa sebab kita ikut nabi ini yang kita bimbang hari ini dakwa ikut nabi tapi amalan tidak ikut ha, nabi. Dakwa sebagai ahli sunnah tapi amalan tidak ikut sunnah. Eh hak saya buat ni tak ikut sunnah kok mana? Oh ni tak sah ni mimpi ni orang ni. Kita kata tuan agama ini berpaksikan kepada tabak ittiba mengikut nabi sallallahu alaihi wasallam. Hak nabi buat kita buat. Hak nabi tak buat tak payahlah kita buat. Kecuali dalam perkara kehidupan itu dibenarkan Dalam perkara teknikal mungkin dibenarkan Tapi dalam perkara asas ibadat la, Jangan sekali-kali kita mereka-reka Jangan sekali-kali kita mencari perkara yang tidak baik Maka oleh kerana kita ni tabak Maka dia tak kembar sekali lah ayat Satu lagi Tuan-tuan kena ingat Al-iman la yata Betul eh? Iman tidak boleh diasing-asingkan Tidak saya beriman kepada Allah beriman kepada Rasul tapi malaikat no sebab tak pernah tengok dia dia pun tak wayu rumah kita hey, awe ya jangan buat jangan buat malaikat ni macam wakil rakyat wakil rakyat ni lima tahun menang tak pernah tijak tangga kita mengundi sekali lagi no kita tak akan undi dia mengundi pun tak pergi ni wajib, bukan bi. nah, nah. ada biarlah dia dia tak, tak cara ya, ke ayat awak tak si undi dia ikut awak punya pasal tapi jangan buat dengan malaikat kerana itulah matematik tulis Matematik agama Matematik iman 6 tolak 1 berapa berapa? Kosong 6 tolak 1 Ini matematik akidah Dia beriman dengan 5 rukun iman 1 tolak Kapir terus ha, Tak boleh Jadi ada pun orang Yahudi dengan Nasara dulu Dia pakas bahagian Nabi dia terima Sebagian lah dia kapir sebahagian Maka Allah s.w.t kata kapir belakang pun Tak usah duduk main-main ha, Jadi tak boleh nak asing-asing kan Tidak boleh jadi agama ini agama yang solid, lengkap, tidak boleh di di asing asingkan jangan boleh, jangan gitu. Baiklah. Uh, jadi yang ketiga, oleh yang ketiga unzila ilaihi mir rabbi wal mu'minun. Nabi kita beriman dengan Allah Taala dengan Quran yang Tuhan turun dan orang beriman ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam kata ulama tadabbur kullama kan insa aqwa iman orang ni lagi kuat dia beriman kepada nabi sallallahu alaihi wasallam lagi cinta dia kepada nabi lagi sayang dia kepada rasulullah lagi kuat dia beramal dengan sunnah ha ini pelik pelik kita hari ni saya cinta nabi kita pun ambil kitab tuan ini doa hak oh nabi aja ni ha sorry ya ya so, ni saya tak ijazah ni tapi orang saya ijazah dalam gua dengan tok guru zikir hu hu hanya apa? Jadi hak nabi tak ajar hak tu kita. Tapi dakwah ahli sunnah kita kata ni antara benda ajaib dalam dunia dakwah pengikut nabi tapi tidak beramal dengan nabi benda ajaib. Kalau kita betul-betul ikut nabi, kita ikut amalan nabi, bukan ikut apa ni? Bukan sekadar ikut hak nabi makan ya. Oh ni nabi makan ni tiga jari. Makan buah kurma. Batu zikir tak ikut nabi, lah. Maka ulama kata siapa dia makin mantap, makin sayang dia Rasulullah, kan asyaddu tibaan, lebih kuat dia ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam, barulah nama dia orang betul-betul sayangkan Nabi. Lalu kita sayang ke tidak? Sayang. Kalau sayang, mana bukti? Ni semua hak kami buat hak Nabi belaka. Alhamdulillah, yang sahih sahih. Yang doa kita tak tepi dulu. Yang mau yang palsu kita reject terus. Ha, sekarang ni orang duk polemik tentang hadis dhaif boleh beramal ke tidak. Kita kata ada perbincangan ulama tapi dengan dawabit, bukan semua boleh pakai, bukan semua kena reject, tengok tempat-tempat. Kalau sahih ada, kenapa macam cari yang dhaif? Nah, ha, kecuali tak ada langsung yang sahih dan dia duduk di bawah apa, apa ni annas umum barulah boleh diterima. Ha, ni, oh ha, ni palsu ni ulama kata. Eh palsu pun adalah kita juga. Lak, kena belajarlah ilmu baik yang ketiga dia dia kalau ceramah sedaklah tapi tak boleh masa tak ada yang ketiga tu yang ketiga faedah yang ketiga amana <tuh> rasulu bima unzila ilaihi mir rabbi wal mu'minun kullun amana billah kita mula dengan beriman kepada Allah itu dia panggil tartib tartik rukun iman fi ghayatil fasaha tartik rukun iman kita ni tartik rukun iman kita ni kemuncak dia punya fasih bahasa yang pertama beriman kepada Allah darjat yang pertama sekali beriman kepada Allah saya tak beriman kepada Allah tapi saya beriman dengan Rasul lah. mana boleh beriman Allah nombor satu yang kedua beriman kepada malaikat kenapa malaikat dulu tulis ni pelajar patut Nabi dulu kita kata lah sebab malaikat yang menjadi posman perantara dia ambil wahyu daripada Allah bawa ke nabi daripada nabi bawa naik ke tuhan laporan oh gitu dia panggil wasait malaikat perantara martabat yang ketiga barulah dia mari <tuh> beriman kepada apa amanar rasulu kullu amana billah wa malaikati wa kutubi oh, kenapa yang ketiga kitab Ha. Sebab kitab tu wahyu daripada Allah Azza wa Jalla yang dihantarkan kepada Nabi. Ini bahan dakwah agama yang kamu nak bawa ni dia. Kemudian datang yang keempat beriman kepada Rasul sebab apa? Sebab dia tukar sampaikan. Maknanya dari dari Nabi ambil Quran, Quran ambil daripada mana? Daripada malaikat bawa. Malaikat ambil daripada Allah. Itu dia panggil tartib menteri. Ni setengah orang sekarang ni dia tak mau ikut sunnah. Sebab dia kata adab mendahului sunnah. Adab mendahului sunnah. Jadi oleh kerana kita sayang ke Nabi, kita beran Nabi. Walaupun tak ikut sunnah, kita langgar je sunnah. Sebab nak ikut, nak, nak tunjuk kita sayang Nabi. Kita kata no. Mana palsapah apa yang kita pakai? Adab mendahului tiba. Tidak. Saya tak ikut arahan Nabi tapi sebab saya cinta ke dia saya buat benda pelik-pelik. Apa pun apa palsapah punya cakap macam ni. Ha, itu dia panggil benda. Sama juga dengan ayat tartik cantik juga sami'na wa ata'na ghufranaka Kita dengar, kita taat. Tak kata taat dulu belum dengar. Kenapa awak buat benda ni? Tak tahu. Saya taat aje. Lepas tu bila mari arahan, oh baru tahu. La arahan dulu baru taat mana boleh taat dulu dulu arah jadi kita ni susunan tu cantik sami'na wa ata'na dengar taat jangan dengar atau taat Allahu akbar baik yang keempat Laha ma kasabat pelajar-pelajar kena ingat beza di antara laha lana alaina wa apa tadi laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat berbeza kalau kata laha bagi dia untuk dia kebaikan yang dia buat ataupun lana untuk kita kebaikan yang kita buat kalau kata 'alaiha ke atasnya hukuman kalau dia jahat wa 'alaina ke atas kita yang jahat sebab tu beza ayat ni laha ma kasabat bagi mu apa yang kamu usahakan Karena itu ulama kata amalan kita ni dikira usaha solat zakat puasa ni usaha walaupun kita tak menyaku tak tak menebah kita zikir itu usaha nama dia mana usaha baik termasuk niat semalam kita dah motivasikan kita berniat nak baik kita dapat pahala laha wa ke atasnya maknanya kalau mau buat jahat ke atas kepala sebab itulah pelajar-pelajar kita ni kalau berdoa jangan tukar doa Allahumma khatim lana bihusni al khatimah wa la takhtim alaina suil khatimah ni anda dengar dua tiga imam dah bukan imam masjid ni masjid ni kalau imam baca macam ni kita kita buang terus tak masjid lain duk mai Allahumma khatim alaina bihusni al khatimah wa la takhtim alaina kita kata imam betul lah bagi kita ni ada SOP bahasa Arab jangan buat ikut suka hati anda tegur sekali dia sengih suka pergi bulan depan ngajar lagu tu juga perangah pasal jenis tu email tak update dia punya maklumat payah juga misalkan kita nak tegur setiap kali pergi kita pun bukannya pome macam kereta rusak setiap kali mari ngajar masjid dia tegur ke doa untuk email lah malu juga dia kita pun tak ada kerja jadi kita kena ingat doa beza Allahumma khtim lana wala takhtim alaina mana hakikan hidup kami dengan baik dan jangan jatuhkan hukuman kata kami dengan tak baik ha, ingat molek tu baiklah itu perbezaan yang besar kemudian yang terakhir Allah Ta'ala sebut kata doa kita yang terakhir wa'fu <tusik> anna lana warhamna anta maulana fansurna alal qawmil kafirin anak dah ulang dah tiga kali dah ayat ni tuan-tuan ambil ya letak ulangan tadi letak di sini bahawa kita kena tiga doa mesti kita kena buat wa'fu anna minta ampun wa waghfir lana minta apa ni maaf minta Allah taala hapuskan dosa kita warhamna dan minta rahmat jadi tiga ni tak boleh dipisahkan sebab itulah di antara doa yang nabi kita ajar kepada Aisyah radhiyallahu anha ketika ketika Aisyah tanya ya Rasulullah kalau kita jumpa dengan malam Lailatul Qadar apa kita nak baca dia nak Allah nabi aja apa? Allahumma innaka afuwn tuhibbul afwa fa'fu anna. Dia beza satu lagi. Kalau kita kata kita maaf, maaf biasa. Maaf lah tapi dalam hati terbuku. Lah. Cik, maaf dah cik. Saya salah langgar kereta cik. Ha, oalah maaf lah. Gih. Maknanya kita tak saman dia. Tapi dalam hati kita baso perangah. Tapi kalau kita al-afu Kita maaf Serta dengan tenang hati dalam lapang dada Tak apalah pergi-pergi-pergi Silakan, silakan lah Kata saya, saya baiki Kata awak, awak bagi. Kita manusia semuanya bersalah Lain ha, Jadi mana kata Ampunkan kami oh, Tak apa, aku ampun, aku maaf Tapi kita tidak afu ha, Jadi tidak tak, tidak beri kepada Kemaafan yang total Waktu kita minta tiga Al-afu, al-gufran, al-rahmah mudah-mudahan Allah Taala rahmatkan kita maka kata ulama ayat ini menunjukkan kepada lemahnya kita di hadapan Allah Azza wa Jalla jadi marilah kita sentiasa doa dengan doa ini dan kita doa dengan semua doa bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil rabbil alamin diambiyana muhammad wa ala alihi washabi ajmain ya allah ya tuhan kami dengan nama-Mu yang indah dengan sifat-Mu yang maha tinggi kami telah khatam tafsir surah Al-Baqarah daripada awal sehingga ke saat ini 96 siri kuliah Ya Allah bukakanlah hati kami cerahkanlah dada kami lapangkanlah pemikiran kami untuk memahami kalam engkau Ya Allah untuk memahami ayat-ayatmu Ya Allah untuk beramal dengannya untuk berpegang dengannya Ya Allah wa'afu'anna berikanlah kemaafan kepada kami di atas kecuaian kami daripada memahami kalamu Waghfir ampunkan dosa kami di atas dosa-dosa yang telah kami tersalah dalam bacaan ayat Quran atau tersalah dalam semua perkara. Warhamna ya Allah berilah rahmat kepada kami. Matikan kami dengan husnul khatimah. Akhirkan hidup kami dengan kehidupan yang baik dan pimpinlah kami, temanlah kami dan Al-Quran yang menjadi teman kami dalam kubur dan menjadi pemandu kami ke syurgamu ya rabbal alamin. Ya Allah berilah keampunan kepada dua ibu bapa kami, kepada guru-guru kami, kepada pengasas kepada pondok dan masjid kami ini dan kepada semua pelajar-pelajar kami di alam nyata di alam maya rabbana la tuzigh 'ulamaana ba'da izdatana wa hab lana min ladunkarahma innaka antal wahhab rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin